guys, welcome back to my channel. For those yang baru kat channelku, hi, nama aku Tasya. For those yang dah lama kat channelku, welcome back to you. So hari ini as a title, aku nak buat Mr. DIY haul. Inilah barang-barangnya, Masya Allah, beratnya Masya Allah. So without further ado, let's jump into our haul. Banyak nak mampus, berat. First, aku beli lampu. Lampu ni aku dah buka, aku charge. Okay. This one aku beli USB rechargeable LED emergency light. Tapi this one aku nak try untuk buat video. Sebab dulu aku pernah beli this kind of lampu dekat Mr. DIY. Tapi dia jenis kecilnya. Dia memang terang elok. Tapi dia punya charger tu hilang. That's why aku beli yang baru. Tapi this one aku beli lagi besar. And lagi besar, lagi function lah. Sebab dia ada 3 mood kot. 3 mood warna. So ni lampunya. Aku tengah charge, nampak? Dia naik lampu merah. Okay, cabut dulu. Aku suka benda yang kita kena charge je. Sebab kalau nak beli bateri macam susah. Oh, dia tak boleh on lagi tau. Selagi lampu dia tak penuh. I don't know. Macam tu ke? Aku baru je buka, nampak plastik dekat lampu ni pun aku tak buka lagi. Dia ada benda ta'alah ni. So hampa senang lah nak gantung ke, nak pegang ke, nak bawa dia. Memang besar. Aku tak pastilah lampu dia seterang apa. Sebabnya yelah kan aku charge tak habis lagi. Nanti aku akan share dia punya kebagusan kat Instagram. Kalau bagus lah, kalau tak bagus aku tak share lah. Panas sangat hari ni. Next item, Allah, aku beli this one. Dulu aku pernah beli dah. Aku beli lagi satu untuk my mom, untuk letak kat dapur. Sebab this one very tebal. Dia tak lincin langsung. And dia serap ayak. Dia memang best lah kalau lampu letak kat dapur. Dia dah cantik. Bunyi bising apa pula tu ya. Dah lah cantik. Lepas tu panjang mat. Panjang besar. Gitu. Allah. RM27 something. Affordable for me. And then aku beli whiteboard. This one aku nak tulis what I'm going to do every day. Sebab kalau kita tulis dekat journal, planner. Kalau tulis dekat planner, aku kadang-kadang tu lupa. Sebab benda tu kan tak nampak dalam buku kan. Kadang apa benda aku nak buat hari tu aku tertinggal macam tu. Sebab satu hari kan banyak benda nak kena buat. Aku je faham kerja aku. So aku beli this one. Aku letak kat atas board, yang wedding board punya kaki tu. Tulis besar-besar. Memang tak tapi dulu aku beli lah tulis besar-besar. Tulis besar-besar memang aku nampak lah. Dah letak dekat tengah ni. Bangun-bangun buka mata je, nampak apa nak kena buat hari ni. Boleh juga kalau hampa nak mengajak anak hampa mengaji, ABC, ataupun hampa nak tulis-tulis untuk notes, ataupun apa je lah, boleh je guna. Murah je guys, murah, serius. Next aku beli wash bag because I'm going to travel, but I don't know when. Dalam masa terdekat atau masa tak dekat aku nak travel. So aku belilah siap-siap wash bag untuk aku letak all the stuff. Shampoo, berus gigi, skincare, sabun. Besar tau dalam dia. Nampak? Dalam dia besar. Dia macam ni. Dia ada banyak warna. Dia ada warna pink, putih, kelabu, hitam. Cantik guys. Dia ada pemegang lagi. Kalau hampa nak letak makeup pun boleh. Cuma dia tulis wash bag lah. Cantik. Next item, aku beli this one. This is not mine. This is Helmi punya. Dia nak basuh motor ke apa benda tak tahu. Gitu. Aku nak sini. Oh, bestnya. Siram pokok boleh. Nak beracun boleh. Basuh motor boleh. RM9 je kot. And then aku beli 2 travel bottle set. This one. Dia macam ni. Sama je tau dua-dua ni. Dia ada untuk ikut suka hampa lah. Hampa nak letak apa. Yang bestnya aku suka. Sebab set ni macam complete tau. Dia ada boleh letak skincare punya. Tak nampak lah pula. Boleh letak skincare, letak sabun, cuci muka, shampoo. Macam lagi boleh letak cuci muka ke apa mendatang ke nak letak. Compact. Lepas tu boleh letak macam-macam. That's why I beli tau. Next aku beli plaster. Plaster saja je beli, nak spare dalam bag. And then aku beli soft line. Tak tahu lah ni wangi ke tak. Sebab I don't know. I hope wangi lah sebab soft line semua wangi kan. Okay.
Next aku beli whiteboard. Ada warna merah, biru, hitam dengan dia punya pemadam sekali. Aku tak pastilah dia bagus ke tak. Aku main beli je sebab dia ada satu set macam ni kan. Kalau nak beli pemadam dia saja, besar sangat. Nak buat apa? Kecil-kecil sudahlah. Takut. And then aku beli this one. Refill punya Fabrics. I don't know this one wangi ke tak. Sebab selalunya aku pakai warna pink. Tapi warna pink dia ada paket besar je. Aku tak mau. Aku nak paket kecil je. Fabrics ni aku pakai untuk spray katil je. Ataupun spray katil je lah. Wangi. And then aku beli masking tape. Masking tape dekat di awal ada macam-macam jenis. So you guys boleh choose what you need. Okay. Last item aku beli 2 Maggi cup. This one tom yum. Can you guys see right? Okay, tom yum. And then this one curry. Okay. I love beli Maggi dekat Mr. Awal sekarang sebab lagi murah. Gitu. So itu sajalah. Dah habis. Oh my god. Kalau apa nak beli ataupun minat barang-barang yang aku beli, apa boleh beli and dapatkan dekat Mr. DIY terdekat hampa. Kalau tak ada, apa boleh beli dekat Shopee. Nanti aku letak link dekat description box. Itu je lah. See you guys in my next video. Thank you so much for watching. Bye.